Maipasun
فهو
tanjus manjasum manjasum zamanaya fala ina yafilu fulanan wa maf'alan fa huwa fa'ilun wa zakka maf'ulun ifil la tafil maf'ilun maf'ilun hasiba yasibu husbanan wa mahsaban fa huwa hasibun wa zakka masubun isib la tasib masibun masibun wa miqa yamiku miqatan wa mawmiqan fa huwa wa mikun wa zaka mawmukun miqlata mik mawmikun mawmikun. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkura wa tazkid wal naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hassa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyihi wa du'a ila al huda wa dilala ala al khayri ibtigha'a wajhillahi wa mardati wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahin aliyyin azim. Allahumma faqihna fid din waftah alayna futuhan 'arifin waj'an a'malana khalisatan liwajhika al-karim. Rabbana zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahman sahiha ya rabbal alamin. Allahumma ya muyassir kulli 'asid, ya muyassir kulli 'asid, ya muyassir kulli 'asid. Yassir lana kulla 'asirin fa inna taysira kulli 'asirin 'alayka yasir. Allahumma yassir wa la tu'sid ya karim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. kata مصنف رحمه الله تعالى الباب الرابع if'al la yaf'alu if'ilalan. Mawzunuhu ihmarra yahmarru ihmiraran. Tengok al-babur rabi' bermula bab yang keempat. Bab yang keempat ay min arba'ati abwabin. Bab yang keempat daripada empat. Min arba'ati abwabin.
arba'ati arba abwabi, daripada pak bab bagi apa, bagi sulasi mazid, tiga huruf makna asalnya tiga, tambah lagi tiga jadi enam. Itu orang panggil. Maka ada bab yang keempat ni habislah, akhir dah. Bermula bab yang keempat ialah qabalah if'ala yaf'alu, ialah bab if'ala. Tu maklumlah tu qasad kala fa if'ala khaba bagi al-babur rabi'. Bermula bab yang keempat ialah bab if'ala, asalnya if'ala lah asal. If'ala lah kena tulis sini betul, if'ala tu ya idgham tu kan. Tu asluhu if'ala la yaf'alilu if'ilalan. Tu kulibatil alifu fil masdari ya'an, kulibat al alifu fil masdari ya'an li sukuniha wa inkisari ma qablaha. Tu asalnya lagu tu. Tu dia tu boleh lah. Asalnya if'ala tu nampak dua la dua ekor tu. La dua ekor. Ya dua tu mari lagu ni dah asalnya if'ala lah. Dua ekor. Lala if'ala lah. Maka asalnya if'ala lah. Nak tulis lagu mana? Asluhu bermula asalnya if'ala lah. Tu if'ala lah yaf'alilu. Tu mudarek dia yaf'alilu. Lepas tu if'ilalan, if'ilalan supo dengan kita if'ilalan asalnya lagu tu. Lepas tu kok mana boleh kata jadi if'ala? Kulibat al-alifu fil masdari ya'an. Kena kata gana situ. If'ala. If'ala. Yaf'alu if'ilalan. Ya bukan if'ala lah. Ya kena kata if'ala. Tapi tulis itu kulibat al alifu fil masdari ya'an. Boleh tulis tak? Boleh dah tu. Kalau kita kecek situ masuklah ada idgham gapo. Tulis dulu. Kulibat al-alifu fil masdari ya'an. Li sukuniha wa inkisari ma qablaha.
Ha, kita dulu. Allahumma salli ala rasulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abduka wa rasuluka. Allahumma salli ala Muhammad. Dia masuk dalam kata mudgham fi. Mudgham fi. Kalau kita kira mati, mati kena idgham. Boleh kerana orang panggil bila huruf mula-mula tu kena kepada huruf mat, huruf mula-mula kena kepada huruf mat, huruf yang kedua mudgham fi. Tu berlaku berjumpa dua mati. Boleh? Boleh situ. Masuk dalam kata haruf. Tu. So dah terjawab. So lagi mudgham. Mudgham. Mudgham fi. Jadi masuk dalam kata idgham yang jaiz. Kau dulu huruf jenis. Sudah. Kata dia, baca sini dulu. Asluhu if'alala. Asalnya kita. Asalnya if'alala. Yaf'alilu if'ilalan. Yaf'alilu. Itu. Maka kata dia, kulibat masdar dia. Duk bahari masdar. If i
lalan. Alif itu gimana dah? Kulibatil alifu ditukar akan alif itu fil masdari, han kada alif itu pada masdar. Sabitatan fil masdari, pada masdar ya. Alif pada fi'il madi, fi'il mudhari tak karupa. Ditukar akan alif pada masdar tu ditukar ya'an. Ditukarkan ya, tukarkan jadi yo, maknanya jadi yo. Tukarkan jadi yo. Mapo yang kedua bagi kulibat. Sebab apa ditukar? Li suku niha kerana mati ulinyo uli alih. Alih mati. Alih mati. Wang kisah rima qablah atau pada suku ni. Kerana terkasrah lah oleh barang, oleh huruf yang sebelum daripadanya, daripada alif. Alif mati baris sebelum padia baris kasrah. Mana? Alif mati. Asalnya if'alalah. Itu dah. Lepas tu alif mati. Lah ni tak apalah, teka ni baris patah lagi bawah dia. Tapi bila jadi masdar kena if it nak baca kena ha tu alif mati. Ha tu alif mati. Lalu tu suka alif jadi ya, kerana dia mati baris sebelum dia baris kasrah. Dalam masdar dia ketika fi'il madi dak biasa if'ala yaf'alu if'ilala, maka berlaku kaedah pula. Jadi masalah je if'alala. Kenapa jadi if'ala rupa tu? Ha if'alala, maka di sini berlaku idgham lam ke dalam lam. Lam pertama dimasuk ke dalam yang kedua. Kerana huruf jenis. Huruf jenis. Apabila berbaris kedua ataupun baris pertama mati, baris kedua hidup, atau baris kedua-dua, maka wajib idgham. Ini masalah idgham wajib. Ha, kita dengan ngaji ke depan insyaAllah lemah terbina ni. Masuk dalam bagai idgham wajib. Ayyakunan apa dia... Ayyakunal harfan mutajanisani mutaharrikaini terus ataupun au yakunal awwalu au yakunan awwalu sakinan wasani mutaharrikan ayalah belakang masuklah dua tu. Jadi huruf duk pertama dan huruf yang kedua ni huruf satu jenis. Jenis tu lah Arab yang tak tulis lagu tu. Duk mari jenis tu lalu tu dia nak idgham lalu dah. Lalu tu situ kita kena masuk lam ke dalam lam. Maka syarat nak idgham kena mati huruf pertama. Kerana mudgham fi lam ni orang panggil mudgham. Lam mula-mula ni mudgham. Lam orang panggil huruf yang dimasuk dalam huruf yang kedua. Huruf yang kedua orang panggil mudgham fihi, mudgham fi. Maka syarat nak idgham kena mati huruf ni dulu. Mati. Ha mati. Lepas tu orang tanya, hei, boleh ke mati bertemu dengan mati? Alif ni pun mati, lam pun mati, jumpa pula dah rumah mati. Jawab kata masalah ni berjumpa dua mati tu haram. Kenapa? Kerana apabila huruf pertama mati, huruf yang kedua dia dikatakan mudgham fi, maka ketika tu tu haram idgham, haram berjumpa dua mati. Ha, lalu tu lam ni masuk dari lam tu. Jadi kira bagi alif mati ni. Lepas tu lam mula-mula dalam dua ni lam mati kau. Jumpa tu dikatakan harus. Intik dalam hak tu lah mata izi sebut. Mata izi sebut. Jadi maksudlah apa nama harus kita berjumpa dua mati apabila idza kanan awwalu sakinan wan wasani mudghaman fi. Tu makna gitu. Habis
Boleh tak? Hatu asalnya lagu tu. Maka nak jadi if'ala tu banyak kali duk masuk. Duk masuk ngok-ngok-ngok-ngok-ngok-ngok. Barulah boleh makan. Ah, kita duk makan hot demo masuk dah pun nak mamah tak agak. Masa kerah lagi. Kenapa masa kerah lagi? Sebab gigi kita tak ada lagi. Baru nak tumbuh. Bila baru tumbuh tu jadi rasa nak mamah tak boleh. Ah, tak apa tu. We reti situ dulu. We reti situ. Tulis pun tak apa. Tulis kita nak hurai bahasa Jawi. Nak widok big. Takut-takut tak leh juga. If'ala. Asalnya if'alala. Buat gitu betul if'alala. If'alala. Nak kata gana situ. Asalnya if'al. Asalnya if'alala. Maka. Maka lam. Kedua-dua itu dikatakan dua huruf yang bersejenis. Maka apabila huruf satu jenis berjumpa, nascaya wajib diidgham, yakni dipermasuk akan lam pertama ke dalam lam yang kedua. Lam pertama dinamakan mudgham. Lam yang kedua dinamakan mudghamun fi. Mudghamun fihi. Mudgham fi. Maka syarat idgham itu mestilah mudgham itu dimatikan. Dan mudgham fih itu mesti berbaris. Maka jadilah if'ala. Tubuh itu if hamzah fa in alif. Patul lam mati, lam hidup. Ha, gitu. Jadi dua lam. Jangan diiram lagi, jangan diiram lagi asalnya. If'ala. Maka berjumpalah dua huruf yang mati, iaitu alif mati dengan lam mati. Maka asal bagi berjumpa dua mati itu tidak diharuskan tetapi ada satu keadaan.
yang diharuskan berjumpa dua mati. Iaitu apabila huruf yang pertama mati, dan huruf mati yang kedua dikatakan mudgham fi, yakni dipermasukkan ke dalam huruf yang lain selepasnya. Itu dia. Tanda gitu ya, satu hari takut kena nak baca hak tu untuk buat huraiannya. Kadang-kadang ia lupa, ia banyak berapa kaedah tu. Kita nak bertemu tu lama lagi. Temu tu lama lagi. Jadi asal dalam bahasa Arab ni, dua huruf mati nak temu tak boleh. Dua huruf mati nak berjumpa tak boleh. Kalau jumpa tu kena berhidup sah dah mana-mana. Dia tak boleh hidup lepas hidup lah mati kedua-dua begitu. Asal dalam bahasa Arab. Malaikat ada satu keadaan yang huruf mati boleh temu. Mana? Apabila huruf mula-mula mati, tapi huruf yang kedua ni bukan mati saja. Ia mati tapi dimasuk dalam huruf yang kelepas pada tu. Orang panggil mudgham fi. Kalau huruf yang kedua tu dimasuk dalam huruf yang yang lepas pada tu, maka mati dia itu tu hidup, panggil boleh. Tak kena hidup kelik dalam tu. Lama hidup kelik, jadi tak boleh idgham pula. Bila hidup kelik tak boleh idgham. Sebab apa? Sebab kalau kita hidup kelik, syarat nak idgham kena mati huruf mula-mula. Lam tu kena mati nak idgham. Tiba-tiba jumpa dengan alif, kena hidup lam kelik. Jadi belawai susah gitu. Akhirnya nak idgham tak boleh. Kalau tu dia bertemu boleh dia buat. Tu habis itu. Habis. Kali itu asalnya if'alala. If'alala gitu je. Lepas tu betul if ilalan tu hak tu suku pula. Masalah lain. Tu. Jadi tukar dia tu kerana lain pula. Ilak lain pula. Hate pun hak lain pula. Gitu ya. Kerana alif mati sebelum pada alif mati tu huruf bawah. Tu baris bawah. Maka tukar alif tu jadi ya. Tu kaedah suku. Maka jadi if ilalan. Tu asal dia lagu tu dah. Tu. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, bab yang keempat ialah if'ala yaf'alu if'ilalan. Itu masdar dia. Mauzunuhu bermula timbangan baginya, bagi al-babir rabi'. Timbangan bagi bab yang keempat ni. Gapa dia? Mauzun dia ihmarah. Ya ambil mari satu. Ihmar. Yahmar. Ihmiraran. Ay masalan. Timbangan dia ialah ihmar. Khabar. Mauzun tu mubtada, mauzun mudafu, mudafu ilai. Kosak jumlah lapar ihmar tu jadi khabar. Ihmar. Yahmaru. Ihmiraran. Tu tu tu. Ihmar apa makna dia? Tengok depan. Dalam ayat Quran Allah Taala sebut mari, dalam ayat Quran juga kalau masalah bab ni, dalam ayat mudhammatan atau ayat tu. Ayat tu bab tawazir tu. Kata dia musnad mudhammatan ni surah Allah surah surah gapo? Ar-Rahman dah. Tu surah Ar-Rahman. Kata dia rahimahullah ta'ala, wa alamatu dan bermula, wa isti'nab dan bermula tandanya, tanda baginya bagi al-babir rabi'. Oh ya, banyak kali dah.
Tanda yang menunjuk di atas PA itu datang di atas bab yang keempat ialah ayyakuna madihi ala sittati ahrufin. Takwil masdar ayyakuna jadi khabar bagi alamatu alamatuhu. Bermula alamatnya ialah bahawa adalah PA madinyo PA madi baginyo idopak. Madi mudaf, hi mudaf ilaih. Madi itu jadi isim bagi yakun. Bahawa adalah PA madi baginyo bagi al-babir robek. PA madi bagi bak ni. Maksudnya PA madi muprak muzakar lah. Hak ghaib bagi bak ni. Takdir lagu mana ya. Jadi masuk mula. Ayyakuna madi, ayyakuna al-fa'lu, al-madiyu, al-mufradu, al-muzakkaru, al-ghaibu lihadhal bab. Kata-kata itu. Al-fa'lu, al-madiyu, al-mufradu, al-muzakkaru, al-ghaibu lihadhal bab. Lihadhal bab tu mari dihawa domi. Bahawa adalah PA madi. Bahawa adalah PA madi yang muprak muzakkar ghaib tu. Hak ni banyak kali dah. Kalau orang duk tu mengaji semua tu jadi biasa dengan lingo dia, dia tak rasa berat. Tapi kalau lama kali ataupun tak biasa mari lagi dia rasa berat juga. Tu. Maka adalah PA madi dia tu kainan atau hasilan atau mabniyan ala sittati ahrufin. Khabar bagi yakun. Dibina, dibentuk, dibuat akan dia akan PMAD tu hak muprak je lah. Kira hak muprak muzakkar ghaib. Ketika ihmara tu jangan duk kira mudarat, jangan kira ketika tasniah. Kalau ketika tasniah ihmara ni ya mari banyak huruf pula dah tu. Buk alih nun ke apa lagi deh. Ihmara ihmara ni tu tukar alih isim isim musanna. Ihmara hamba alih tasniah ketika musanna. Ha tu. Bahawa adalah PMAD dia tu dibuat di atas sittati arufin, dibuat di atas enam huruf. Enam huruf. Habis itu han keadaan enam huruf itu hasilatan biziadatil hamzati. Hasin iyo iyo enam huruf. Jadi buah tu takluk mahzub jadi han. Takluk mahzub jadi han pada sittati arufin. Sittati arufin tu duk nak kirah lagi tu sahib han tu. Tapi idhafah dah. Bila idhafah taksis. Memberi pekdah. Boleh dah jadi sahib han. Kerana sudah ditaksis dengan cara idhafah. Hengo sikit je tak jadi metah-metah nak kirah dah. Ya khusus sikit bila idhafah. Bahawa adalah PMAD dia datang di atas enam huruf. Han keadaan enam huruf itu hasilatan. Hasin iyo, yani timbul iyo iyo enam huruf tu. Timbul iyo, terjadi iyo iyo enam huruf tu. Bisa babi ziyadatil hamdati. Bawa takluk pada hasilahan itu. Hasil dengan sebab bawa sababiyah. Dengan sebab ditambah akan hamzah. Jadi hamzah wasah. Alhamdati hamdatil wasli. Alif lam ganti daripada mudhafu ilai. Asalnya hamzatil wasli. Yang ini ditambah akan hamzah wasah. Hamzah wasah tu tambah. Tambah di mana? Takluk pada ziyadah. Ditambah fi awwalihi. Pada permulaannya. Permulaan darinya. Dari mana? Dari madihi. Sini pun tulis banyak kali dah. Tu ditambah pada permulaan dia pada tempat yang hampir dengan tempat yang mula-mula baginya bagi asalnya asal madi. Ni royak dah dulu. Oh, banyak kali dah. Tu. Maka tak banyak gila dah. La italata dah. Habis itu wal alifi bainal aini wal lami atop kepada al hamzati. Atop pada alhamzati waw tu huruf atop atop pada alhamzati tambah hamzah seekor. Jadi apa dah asal 3 tambah hamzah seekor jadi 4 tak cukup ni lagi wal alifi dan ditambah dan hasil pula dengan disebab ditambah akan alif tambah akan alif tambah alif pula seekor
Ha, tambah di mana? Ha, tu. Ataupun han ke ada alif tu. Ka sabitatan bainan bainal aini wal lam. Tambah akan alif. Alif yang sabit ia ia alif tu di antara ain. Maksud ini in fa'i. Al aini ainil fa'li in fa'i. Tambah alif seekor lagi di celah in fa'i. Mana in fa'i di sini? Huruf apa eh? Ha, cuba tengok. Ihmarra. Ihmarra. Ha, cuba kira tengok. In fa'i tu huruf apa? Huruf apa? In fa'i dalam misal ni huruf apa? Hmm? Huruf apa in fa'i? Eh? Huruf mim atau alif dak cokoh nampak tu. Ha tu. Mim. Bainal aini antara in fa'i wa hiyal mim fi hadzal misal. Iaitulah huruf mim. In fa'i tu ya itulah huruf mim pada ini misal. Misal ihmarron. Huruf mim tu antara winapo alif. Winapo alif celah tu. Wallami atop kepada al-aini. Kerana ia mudhafu ilai bagi bainan. Ia lazim ta'adud. Lazim berbila-bila sekuai-kuai dua mudhafu ilai dia. Itu dia. Ataupun benda yang benda yang banyak. Benda yang sabit jamak. Tak apa. Tak mesti dua lapar. Kadang-kadang ia datang satu lapar. Ya. Lapar muprak tapi orang panggil bukan lapar muprak. Satu lapar je tapi makna dia banyak. Tak apa dah. Tapi lazim kena ta'adud juga makna dia. Kena kena berbilang-bilang di segi makna dia. Jadi tambah alih di antara in fa'i wallami dalam fa'i. Lamin fa'li. Wallami ay lamin fa'li. Lam fa'i. Lam fa'i ni yang ni kena kepada huruf apa? Huruf apa? Lam fa'i sini. Eh? Ra mana? Ra pertama. Berarti ada dua ra lah. Wahia ra'u al-ula. Itu kena kata kita. Wahia ra'ul ula fi hadal misal. Masalah in pe'e iaitu kena kepada huruf mim pada ini misal. Dan masalah lam pe'e kena kepada huruf ra yang pertama. Jangan kata ra saja. Kena kata ra yang pertama. Wahia ra'u al-ula fi hadal misali. Habis itu. Maka kata dia tambah hamzah seekor jadi 4. Tambah alif pula seekor jadi 5. Tak cukup ni lagi. Kena tambah pula sogi. Tambah gapa pula? Wa harfin atau pada al-hamzati tu. Atau pada al-hamzati. Dan hasil pula dengan sebab ditambah akan satu huruf pula. Akan satu huruf. Tambah satu huruf pula lah. Harfin atau pada al-hamzati jadi mudhafu ilai itu bagi ziyadah i'tiba atop. Maka harfin dia macam khofak sebab jadi mudhafu ilai. I'rab dia jadi mudhafu ilai. I'tiba atop. Dengan sebab ditambahkan satu huruf. Huruf mana pula ni? Akhar sifat pada harfin. Huruf yang lain ia. Huruf yang lain ia. Yang lain pula. Akhar. Huruf yang lain ia. Lain tu maksud yang lain-lain daripada hamzah dan alif tu lah. Al-akhara yani ghairal alifi. Ghairil alifi. Ghairil hamzati wal alifi. Kena buat gitu. Harfil akhar. Ay harfin. Ghairil hamzati wal alifi. Bila sebut kata yang lain. Takut-takut orang pergi. Kata tambah huruf lain pula. Kalau tambah satu huruf pula. Boleh jadi tambah hamzah pula. Boleh jadi tambah alif pula lah. Tapi dak sini. Alif tak tambah dah. Alif tak tambah dah. Lepas tu, hamzah pun tak tambah dah. Tambah huruf lain pula. Lain daripada hamzah dan alif. Wa harfil akhar. Yani ghairil hamzati wal alifi. Yang lain daripada hamzah dan alif. Tu tujuan datai lapa akhar mari. Kalau tak takdir ghairil hamzati wal alifi, datai wakpa akhar. Tak ada pedah datang akhir. Kerana bila harfin terbenar termasuk pula hamzah. Dan terbenar masuklah pula alih si. Nak rakyat kata alih ni tambah dah. Tak kena tambah dah. Lama lagi tambah dua ekor alih. Hamzah sama-sama tambah dah. Tak kena tambah dah.
tu tambah huruf lain pula satu lagi. Ha tu. Lepas tu nak ambil huruf mananya? Ha tu nak ambil huruf mana kita tambah pula? Dia kata min jinsi. Ha, min tu takluk mahzub. Jadi sifat bagi harfin pula situ. Ha, sifat bagi harfin, sifat yang kedua. Akhara pun sifat bagi harfin tu oi. Sifat juga tu. Khofak juga dia tu. Tapi nak khofak dengan kasrah tak boleh kerana dia tu ismul ladzi la yang sharib. Tu ismul ladzi la yang sharib. Ilat yang menegak tanwinnya ke apa? Satunya wasah. Tu. Yang kedua wazir fi'i. Wazir fi'i. Tu. Habis itu. Tak apalah. Huruf yang lain yang kainin, situ sifat tu, tutup sifat tu, takdim hari tu. Dan huruf yang lain yang adalah ia huruf yang lain ni. Min jinsi, daripada jenis, bagi lam, bagi pe, bagi nyo, bagi lam pe nyo. Nyo mana? Nyo bagi madihi tu lah. Tu. Huruf yang lain yang adalah ia daripada jenis. Jenis tu lah. Tu. Kecek jinsi tu makna misli. Ingat balik. Di sini. Min jinsi. Jadi min misli. La mi fa'lihi. Ya, ya dah sini. Banyak kali dah. Banyak kali. Ingat tak ingat tu serah. Banyak kali dah ya. Jadi misli, jinsi tu dengan makna misli. Jenis tu lah dengan hok serupa ni. Lapa jenis dengan lapa misli tak serupa. Jenis tu lah. Supa ngelemu kubah jenis tu lah. Jenis binatang hok bertanduk makan rupuk busi momong. Tapi serupa dah? Tak serupa. Ha tu. Kira jenis. Ha tu. Orang jatek retina jenis tu lah. Tapi serupa tak? Tak serupa. Ha tu kira tu. Habis tu, kata jenis tu lah ni boleh di huruf lain pula. Huruf lain agak sejenis kerana dalam Arab ni ada huruf yang sejenis. Satu jenis. Orang bersatu pada makhraj kadang-kadang. Tu bersatu pada sifat huruf dia. Maka jadi jenis tu lah. Maka jinsi dengan mana misli. Jangan duk mengajar sekolah kata jinsi ai misli. Jangan. Royak katik kena tak dia misli. Ini duk pandang dobek itu ya. Min jinsi ai min misli. Ha, tulis situ. Siapa kemat. Tak kerti benda. Kena kerti katik kena tak misli. Min jinsi min misli la mi fa'lihi. Daripada yang serupa. Bagi lam fa'enyo. Ha, misli dengan makna pula. Misli dengan makna mumasilin. Mumasilin. Mislin tu lagu tu dah. Makna mumasilin. Mana mausuh dia? Harfin. Kenapa tak kena lagu tu? Kerana min tu sifat kepada, sifat kepada harfin. Maka nak bayar harfin, nak menyatakan harfin. Maka menjeru bagi min tu kena ke huruf juga. Kena ke huruf juga supo. Tu. Kalau min lin bayan, benda supo. Maka sini kena kata min misli min jinsi asalnya lagu tu. Min misli takde mari lagu tu. Sebab apa? Ya dah. Min misli ai min mumasilin. Min harfin mumasilin. Li lilami fa'lihi. Ya kena kata gitu.
mumasilin ila min fa'li. Huruf yang lain yang adalah ia huruf lain itu daripada huruf yang serupa ia huruf tu, serupa akan lam bagi fa'il, serupa akan lam bagi fa'il, bagi ini bab lam fa'il dia huruf apa, tambah huruf segi hok serupa dengan tu. Mana lam fa'il? Nyata kata lam fa'il tu ro akhir. Tak nyata lagi, tak nyata lagi. Selain daripada dia kata fi akhirihi. Oh masya-Allah kan. Kita dok bahaya kata, handuk khilaf situ ulama kalau masa pas sini dok khilaf dengan kawan semua. Ah. Geti mari. Kau dulu. Geti sini dah. Masya Allah. Sebenarnya geti dah. Dia kata gana? Satunya tambah hamzah wasah di awal. Yang kedua tambah alih. Di antara in fa'e dan dan lam fa'e. Fa'e kata ra pertama ni lam fa'e. Bila geti kata ra pertama tu lam fa'e, geti dengan sedih kata huruf yang zaidah tu duduk di yang kedua. Apa tu dah? Huruf zaidah tu kena ke huruf yang kedua. Maka dan tambah satu huruf pula yang serupa dengan lam fa'il. Mana? Tambah huruf ra. Tambah di mana? Fi akhirihi. Fi akhir tu sifat kepada harfin. Sifat libayanin waqi' orang panggil. Tak datangkan fi akhiri pun kita sudah pahedah daripada bainan aini wal lami dulu. Kita geti dah kata tambah alih di antara in pa'e iaitu mim dan lam pa'e iaitu lah ra yang pertama. Kita geti dah kata lam pa'e tu kena ke huruf ra yang pertama. Dengan sendiri kalau orang cerdik dia tahu dah kata oh seekor lagi belakang tu hak tu hak zaidah. Tak kena duk royak tak apa kata fi akhirhi. Geti dek nung dah. Tapi datangkan juga fi tu untuk nak bayanin waqi', nak menyatakan benda yang berlaku. Kalau tu fi tu takluk jadi apa? Takluk mazhab sifat bagi harfin pula. Tu ataupun takluk kepada ziyadah iktiba atop. Tapi buat sifat pun sah dah tu. Dan ditambah akan satu huruf yang lain. Yang adalah ia huruf tu daripada huruf yang menyamai akan lam fa'il. Lam bagi fa'ilnya, bagi fa'il bagi madihi tu. Lagi pula huruf itu sabitan fi sabitin fi akhirih. Yang sabitlah ia huruf yang lain tadi tu pada akhirnya. Akhir bagi madihi. Tu pada akhir madi. Sini pun sepatutnya juga fi akhirihi. Supa dulu fi akhirihi ai fi fi mahallin qaribin min akhiri aslihi. Supa tu kerana asalnya hamiro fi madi. Tambah hamzah wasa. Di mana pada awal? Jadi awal bagi asalnya. Awal jadi pada tempat yang dekat dengan awal bagi asal. Awal dia sungguh ha. Ni awal. Ni awal hakiki. Maka hamzah ni orang panggil tempat yang dekat dengan huruf awal bagi hak asal. Iaitu hamira. Maka tambah oleh ihmarra. Kemudian tambah alih seekor lagi antara tu. Antara for fa'e, in fa'e dan lam fa'e. Lepas tu kita tambah akan
Maka hok akhir, hok asah, hok akhir tu ngertinya roh ni. Roh pertama tu kerana dia lampak eh. Kalau kira dalam asah. Maka ditambah akan huruf seka lagi. Pada akhirnya, akhir bagi asah ni. Jadi pada tepat yang hampir daripada huruf yang akhir bagi asalnya. Mana? Ha, sini. Tu kira-kira lah dah. Sebab kalau tidak takdir lagu tu akan membawa kepada banyak huruf. Bukan kata ni tak. Jadi, sembilan. Kalau tak takdir lagu tu jadi sembilan huruf. tu. Habis situ. Tu asalnya lagu tu. Habis. Boleh dah. Kemudian kata dia rahimahullah ta'ala. Lepas tu buat gapa lagu ni. Jadi banyak-banyak kali sangat. Ihmarra. Rasa dulu kita ngaji dah. Ihmarra. Ihmarra. Dalam wazir. If'allah dulu. Nampak tak? If'allah. Yaf'allu. If'ilan tu. Ngaji dah dulu. Dalam bak dulu. If'allah bak yang ketiga. Pada masa Allah. Pe'insulasi mazid dua huruf. Tambah dua huruf. Bab yang ketiga dulu. If'alla yaf'allu if'ilalan. Ihmarra yahmarru. Bina gapo he? Bina gapo bab dulu. Limubalagatil lazim. Wayak dah dulu dah. Lepas tu ni bab ni. Wak lagu ni tu untuk apa? Wabina'uhu dan bermula bentuknya. Bermula bentuk makna baginya. Bagi al-babis. Al-babis robek. Ataupun bagi hadal bab. Huda merajak kepada al-babir robek. Bermula bentuk bagi bab yang keempat ni. Ada setengah nuskoh yang ada aidan juga. Wabina'uhu aidan. Ada lagi. Ada setengah nuskoh. Nuskoh kita ni tidak ada lapak aidan dah. Ada satu nuskoh tapi tak ada lah kita. Kalau munggu ngaji supah belakang, ambil hatulah belakang, thai. Kalau orang tu beli situ, beli sini, akan jumpa nuskoh yang kata. Ada lapak aidan di antara tu. Maka tanda beringat gitu ya. Kata ada juga orang kata aidan. Wabina'uhu aidan. Tapi tak ada aidan pun tak apalah. Ada aidan pun boleh. Cuba je kata. Kalau aidan ni kena takdir lagu mana? Wabina'uhu aidan ay. Kabina'i. Ni kata ini. Tapi tilik kepada lakin tu. Tilik kepada lakin tu aidan kena kata kabina ibabil. Mano if Allah if ilan. Tilik kepada lakin tu kena kata kalau-kalau ada lapa aidan. Takdir kata kita hak ada lapa aidan. Kabina'i babi if'ilan. Nu. Al-babu salis nu. Hak dulu. Kena kira kot nu. Supa hak nu. Supa nu juga. Tapi. Tu. Tapi tak supa. Supa tapi tak supa. Tu ya. Nak ayat gitu. Tu bukan aidan tu kira dengan hak dekat-dekat ni tak. Kalau ada ada nuskah yang kata aidan tu. Kalau nuskahnya ada nuskah yang kata aidan tu. Aidan tu kan takdir ai kabina'i babi if'ilan. Al if'ilan dulu. Tu. Sungguh pun supa-supa dengan juga tetapi bab ni lebih mubalaghah daripada bab if'ilan lagi. Salah kata gitu. Nampak tu dah? Tu. Jadi aidan tu kena tak ada. Kalau dia tak ada lakin bawa mari tu. Selalu pahal juga tu. Gi ke rupa. Aidan ay kabina ilbabis salis warrobek eh. Boleh kata gitu. Padahal ni tak kita nak heret klik ke humi dulu. Tak apa yang kata. Kata dia. Wabina uhu dan bermula binanya. Bina bagi bak ni ni. Kainun.
li mubalaghatil lazimi. Adalah ia bina idea tu untuk memberi faedah mubalaghah pada asan fi'il lazim. Hak ni takdir serupa dulu. Li mubalaghatil lazimi li ifadatin mubalaghati fi aslin fi'lil lazimi. Fi asli al-fi'lil lazimi. Mubalaghatil lazim, mubalaghati al-fi'lil lazim. Untuk memberi paham akan bersangatan yang ada pada asal fi'il lazim dulu. Tu. Asal bagi fi'il lazim. Cuba tengok. Jadi ihmarra asalnya hamira. Hamira. Hamira tu makna apa? Merah. Kalau ihmarra nak wipah kata bersangatan lagi hamira tu. Bukan sekadar merah biasa dak. Merah gapo? Merah gapo? Bukan merah biasa, panggil merah apa? Merah menyala. Tu. Merah sungguh. Tu. Kalau merah lagi tak lagi dah. Orang Melayu, Allah, ya mubalara pun ada dia jasa je. Kalau mani, mani teng, dia kata. Pak, kalau mani lagi? Mani pada teng tu lagi? Mani apa? Kalau kita kata, hiteh. Hiteh. Mubalara je ke apa? Dia ada wala rasa je. Dia tak ada arak ni. Dia tin ni tu. Dia ada lagi kelah-kelah dia. Putih. Putih. Dia kata putih lepok. Ada lagi putih lagi. Putih. Putih apa? Masih. Dia kata. Tu. Kalau masai lagi, masai sup. Ya, yeso ya, mubalaghah dia. Dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Arab, ya dua. Kalau kita kata hamirah tu merah. Ihmarra. Merah. Merah. Kalau ihmarra, merah lagi. Tu merah lagi. Kalau gitu ganti dengan soro malah. Ganti dengan soro pada dah. Putih. Allah putih. Hak tu putih. Lebih berapa ni je? Hak sore lagi. Hak tu putih lagi. Hak tu. Jagi kot tu. Dia mari kot rupa tu. Ya. Kita buat sore. Apa dah? Arak ni dia ada. Lebih kurang martabak dia. Mubalaghah dia. Yang ada pada PL lazim. Tu. Kalau siap pria. Cit. Cit tu. Lepas tu ada lagi. Lebih pada tu. Nak jantan mana? Cit, cit, cit. Gitu. Dia tak rejek dah. Wan tiap. Tiap. Lepas tu kalau manis lagi. Tiap, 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 tiap. Gitu. Nak jadi ye. Tak jadi. Yeso ya juga. Arak ni ya ada lapis eh. InsyaAllah tu dah. Ni orang panggil satu kelebihan bahasa dia. Ya. Lakin tetapi. Ya kata. Sungguh istirahat pada apa ni? Istirahat pada istirahat pada kainun limubalaghatil lazim. Ya lakin ni istidrak. Ya asal lakinna. Lakinna. Yang kita maklum lakinna huruf amir yang menasakkan. Ingat tak? Amir yang menasakkan akan mubtada khabar. Asalnya Zaidun qaimun. Lakinna Zaidan qaimun. Isim dia ada, khabar dia ada. Asal isim dia nasab, khabar dia rafa. Tu asal bagi lakin. Itu amalan kerjaan dia. Makna ke apa? Di segi makna pula. Lakin lil istidrak.
Tapi-tapi dia menurut tapi. Tetapi, ia kata tetapi ni arti bahasa Melayu kita. Tetapi ni arti ya, bukan makna. Tetapi, ha tu. Gana tetapi, sungguh pun ha, lafaz sungguh pun tu dia menurut takdir sungguh pun begitu tapi hanya heret pergi kepada makna dah tu. Makna bagi istidrak dah. Kau dulu. Sebelum pada nak kecek makna dia, kecek lapar dia dulu. Dulu lakin lah, tetapi buai dah akan tajdid. Tinggal lakin. Orang panggil apa? Lakin ni mukhaffafatun minas thaqilah. Diringan akan dia mukhaffafah. Minas thaqilah, diringan akan dia daripada yang berat. Asalnya lakinna berat kerana ada tajdid. Maka nun tu tu diringankan daripada tasydid, iaitu lah asalnya berat. Mukhaffafatun minas saqilah, diringan akan dia daripada lakinna yang berat dulu. Ha tu. Nampak tu dah amalan. Maka bila ringan dah amalan nak menasakkan mubtada, menasakkan isim rafa' khabar, tak ada dah kerja itu. Hilal dah kerja. Karena kerja nak boleh nasak, ia kena lakinah. Bila buat lakin, taring orang buai. Bila taring orang buai, nama je singa. Tapi nak kikir tak boleh lah. Nak kikir orang tak boleh. Nak menasak orang tak boleh. Nak rafa'kan khabar tak boleh. Tapi singa yang di singa situ. Istidrak yang di istidrak situ. Yang tak boleh gida. Makna istidrak tu ada. Tapi amalan tak ada. Amalan tak ada. Ha tu. Apa maksud amalan tak ada? Bila lakina tu tukar jadi lakin, asalnya lepas pada dia mesti isim kena rafak ataupun mesti mubtada khabar. Tapi sekaranglah ni hilang ketentuan dah. Tu. Maka nak amal tak boleh. Nak beramal tak boleh. Lakin dah beramal tak boleh lah. Lepas pada lakin, kalau kita baca mati lagu ni, jangan menasakkan isim, malu kat orang. Lakin Zaidan qaimun. Tak boleh. Kerana dikatakan di sini, lakin tu muhmal, dihampa daripada amalan dah. Wajib kena hampa dia daripada amalan. Muhmalul wujuban, dihampakan dia sebagai hampa yang wajib. Maknanya wajib kena hampa amalan dia. Amalan dia tak ada lah. Kerana ia tu asal lakinna tu tentu dengan jumlah ismiyah. Tapi bila lakin tidak tertentu dengan jumlah ismiyah. Lepas pada ni nak pakai jumlah fa'liyah pun boleh, jumlah ismiyah pun tak apa bila ada lakin. Tapi bila lakinna tentu dengan jumlah ismiyah, muktada khabar. Tu ya. Tu ya nak ya. Lepas tu dia kata kena, lakin hadzal babu. Itu ke? Hadza mubtada. Al-babu jadi badal pada hadza. Rafa' ni. Dia kata, hadzal baba. Hadza ni nasak isim lakin. Ada yang ni. Tetapi bermula ini bab. Ablagu terlebih mubalaghah ia, terlebih bersangatan ia ini bab. Tu masya-Allah. Kecek pe tu hazah mudhaf pula dah. Geti di situ dah. Geti di makna dia hazah mudhaf dah. Maka lakin tu istidrak. Khadru ki istidrak lu. Istidrak pada mana? Lakin istidrak pada katanya kainun li mubalaghatil lazim. Dulu hak kita takdir kainun lah. Zaidun Zaidun
Zaidun fakirun. Bermula Zaid itu fakir. Orang fakir, duit tak banyak. Lakinnahu, saya tidak. Tetapi nyo Zaid tu. Ha ni, isim lakin ni ketika ada lakinna tu yoli isim jenasa ni. Lakinnahu karimun. Tetapi nyo Zaid, Zaid ni orang fakir. Tapi dia karim, boroh, pemurah iya Zaid. Dia lah datang lakin mari. Ni istidrak pada kata faqir. Istidrak pada faqirun. Supalah. Kenapa? Bila kita sebut kata Zaidun faqirun, Zaid ni orang miskin, fakir. Maka kadang-kadang kita dah perasa lagi. Dia pakai duit tak ada. Kedekuk. Barang boleh sikit-sikit je. Okay? Sekut dua sehari-sehari. Tak nak ikut orang dah dia. Makan bawa cukup dia gitu je. Maka memberi perasa kata. Gisabik kata. Bakhil bagi dia. Lalu tu datang lakinah untuk nak menolak perasa bakhil tu. Lalu tu dia kata, tetapi sungguh pun dia miskin. Dia orang pemurah. Hati baik, boroh. Dengan sangka wagu ni, Allah boleh sekut hari dua. Janganlah dia. Tu, yo tu boleh sekut dua dah hari-hari. Yang lalu dapat orang susah lagi, yo wui ke orang tu. Perak. Maka karim dia. Ha, tu rupa dia. Maka bila kata, hey, bak ini, bina bagi bak ni tu untuk mubalaghah lazim. Kita pahe de ihmarra mubalaghah lazim serupa dengan ihmarra dulu, sama-sama mubalaghah lazim juga, sama-sama mubalaghah lazim serupa tu juga. Ai sungguh pun adalah ia untuk mubalaghah lazim, tetapi ba ini lebih mubalaghah lagi kata dia. Hadzal babu ablaghu, terlebih mubalaghah ia, terlebih bersangatan ia ini bab. Hah, kok tu? Jadi bab ni lah lebih mubalaghah. Dak, yang terlebih mubalaghah bukan bab ni. Bina bagi bab ni tu. Masya-Allah kana. Hadzal babu ai bina'u hadzal babi. Hok ni hok takdir lagu ni dalam Allahu sallallahu alaihi wasallam dalam talkhis. Talkhis takdir lagu ni. Isyarat tu. Takdir bukan semata-mata takdir. Kita baca dulu takdir tu kena kira kau kan takdir lagu tu. Kerana ya royak ya bima bina uhu limubalaghatil lazim. Yang mubalaghah tu bina. Bak bina bagi bak ni lebih mubalaghah daripada bina bagi bak if'al lagi, if'ilah lagi. Kena takdir. Hadzal tetapi ini bab, jadi bina uhazal bab, tetapi bermula bentuk ke bagi ini bab ini, bab yang keempat ni. Ablaru terlebih bersangatan ia bina bagi bab ini. Terlebih bersangat teh min gapo ya tulis? Ablaru minan min babil if'ilan. Takde juga situ. Min babi al-if'ilan. Ay min binai babil if'ilan. Terlebih mubalaghah, terlebih bersangat teh ia bina bagi bab ni. Terlebih bersangat teh, lebih sangat lagi daripada bina bagi bab if'ilan. Baik ilah pun bersangat tedah. Apa? Baik ilah mana nu? Ihmarra if'allah ru. Baik Allah bersangat teh cakap dah. Bak ni bersangat teh lagi.
kena heret soro lagi lah. Oh, deh. Sebab apa takdir? Allahumma salli ala Muhammad. Gana kena takdir bina. Kerana yang di segi makna lebih kurang ni, kerana mengikut bina eh. Ya kaedah dia. Lian ziyadatal ziyadatul bina tadullu ala ziyadatil makna. Atau membenar pun boleh, bina pun ikutlah. Ni kaedah asal yang gitu lah. Bermula cuma ni pun orang panggil kaedah aghlabiyah ya, bukan kata kata jadi mati dah ni. Jadi jadi ghalib. Duk khilaf pula betul kaedah ni sendiri. Tu masing-masing ada hujah dia. Bermula ditambah akan bina bentuk ke tu menunjuk di atas, ditambah akan makna dia. Kalau khotamo bentuk ke, khotamo makna. Sepuluh rumah dia kau buka seraming kat luar, berarti tua banyak orang banyak ni. Kalau kalau hala-hala tu berarti ada seorang dua ya, tapi dia buka ke tepi, berarti ada orang lagi, ada barang banyak lagi. Dia buka. Tu, dia pakai kaedah tu. Ziyadatul bina'i tadullu ala ziyadatin makna. Kerana tu lah. Bab ini terlebih membalaghah daripada bab if'ilan. Sebab gapo? Kenapa kena hubung esok ni? Ha, ni. Sebab apa lebih membalaghah lagi? Tu. Li'annahu yuqalu hamira zaidun idza kana lahu humratun fil jumlati wa yuqalu ihmarra zaidun idza kana lahu humratun mubalaghatan dua wa yuqalu ihmarra zaidun idza kana lahu humratun ziyadatan mubalaghatin. Merah gitu lalu Zaid ni. Jadi gapo gitu merah? Dia merah ni dia bukan, dia bukan merah sepecak tu orang ni ya. Dia tak suka merah bunga. Dia tak suka lah situ. Bunga merah tak apalah ni. Orang merah ni dia bukan merah tu, merah kulit dia tu. Dia nampak dah oh, botol lepak nampak. Nampaklah dah. Teka malu dia tu muka merah. Tapi bila dia ha, bila bila dia malu tu dia muka merah. Tapi bila dia murah, merah lagi. Mana? Nampak? Merah. Dia pakai eh marah kot rupa merah gitu. Merah orang tu dia bukan super merah bunga. Beming. Habis itu. Aku kau main ikhrak semula esok insyaAllah dah. Allah habis. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'u wa du'a'in la yustajabu nasuk wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala rabbana atina wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah. يا ربنا اعترفنا بأننا افترفنا وأننا أسرفنا فتب علينا توبة نغسل كل حوبة واستر لنا عورتي وأمن راحتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان والسائر قتالي وكل ذي محبة رب الأصحاب والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نظام كل السهل صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه على الأسماء.
dari mahabbatin nasari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fi kulli lahzatin abada ala al-khalqi wa idha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqina adana. Wa barabatin lana. قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله أرجى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرى اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسارع ولا تولنا وليا سوى ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا على الخير.